开机扩音器模式。السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى، آمين يا رب العالمين. وقال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين، آمين يا رب العالمين. Katabgaran al-Syeikh al-Imam Ibrahim al-Bajuri rahimahullahu subhanahu wa ta'ala. Kata dia qawluhu, katanya, kata bermula katanya yang musannih, wa amma burhanu wujubi sidqihim, dan ada pun bermula dalil mesti sungguh benar mereka itu Rasul. Ay, yakni fi da'war risalati, pada da'wa kerasulan. Ha, jadi nak bukti burhan sini ialah pada dakwah sebagai rasul lah, bukan perkara yang berkaitan dengan dunia. Wa fima ballaghuhu, ini yang kedua. Wa fima attafi da'wa, wa fima ballaghuhu, dan pada barang yang telah menyampailah oleh mereka itu rasul, hu akan dia akan ma tu mafulun bih anillahi ta'ala jar majrur, daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna hadzal burhana, karena bahwasanya burhan ini, hadza isim lianna, al burhana badal khabar, innama hanya sanya, yadullu telah menunjuklah ia, ia hadzal burhan, ala dhalika kullim min ad-da'wa risalah wa ma ballaghuhu 'anillahi ta'ala adwatulah, kama marra, seperti mana barang yang telah lalu ia, ia barang, seperti mana yang telah disebut dalam bab sidik ada tiga. Jadi dua yang pertama itulah yang maksud dalam bab sidik, kerana dia itu burhan, nak menunjukkan burhan ke atas dua ni. Wa qawluhu, dan bermula perkataannya yang musannih, falinnahum, maka kerana bahawasanya mereka itu ilah, taqriruhu taqriru qawlihi ni, bermula huraiannya, huraian perkataan musannih ni, khabar an taqula ay qawluka, bahawa berkata ia oleh engkau, law lam yasduqu la lazimal kadhibu, law lam yasduqu, jikalau tidak sama sekali benar oleh mereka itu, itu dia punya muqaddam tali, la lazimal kadhibu, niscaya lazimlah oleh menipu mereka itu, fi khabarihi fi khabarillahi ta'ala, pada khabar Allah subhanahu wa ta'ala. Itu dia panggil tali atau muqaddimah sughra. Lakinnal kadhiba, akan tetapi menipu itu, al kadhiba isim lakinna, fi khabarihi ta'ala ay khabarillahi ta'ala, pada khabar Allah subhanahu wa ta'ala, khabar lakinna muhalun, itu mustahil. Maka natijah dia apa dia? Natijahnya ialah
yasduku, mereka itu benar. Sebab dia nafi tali, maka natijah dia nafi muqaddam. Jadi tadi itu lam yasduku, nafi lam yasduku, lam lam yasduku, makna yasduku. Fama adda ilaihi, maka bermula barang yang membawa ia barang ilaihi ila al-kadhib fi khabarillah, yang membawa kepada menipu pada khabar Allah Ta'ala. Apa yang membawa menipu pada khabar Allah Ta'ala? Wahuwa, dan bermula dia ma adda ilaih, ialah adamu sidqihim, tidak benar mereka itu rusul. Itu khabar ma muhalun aidan, mustahil juga perkara yang membawa kepada menipu pada khabar Tuhan, itu pun mustahil. Maka mustahillah nabi-nabi dan rasul-rasul tidak benar. Wa idza istahala adamu sidqihim thabata sidquhum, dan apabila mustahillah uli fa'il, tidak benar oleh mereka itu rasul-rasul, jawabnya thabata niscaya lasabilah fa'il uli sidquhum sidqur rusul, oleh benar mereka itu para rasul. Wa huwa, dan bermula dia thubutu sidqihim, sabiknya benar mereka itu rasul, khabar al-matlubu, ialah yang dituntut. Ya, jadi kalau khabar mubtada itu dua-dua ma'rifah, maka yufidul hasra, memberi faedah hasar, memberi faedah batas. Fal musannifu, maka bermula musannif itu, khabar zakara, telah menyebut ia musannif, maf'ulun bih asyartiyata, akan kiyah syartiyah. Nah, dia sebut dah. Dia sebut dah dulu, kata law lam yasduku la lazimal kadhibu fi khabarihi ta'ala. Nah, tu disebut lah. Tetapi wahadha falistithnaiyata, dan telah mahazahlah, telah membuanglah ia musannih, maf'ulun bih alistithnaiyah, akan istithnaiyah, iaitu muqaddimah yang kedua, al-muqaddimah as-sughra, dia dibuang. Iaitu lakinnal kadhiba fi khabarihi ta'ala muhal. Ha, tu dia buang. Sebab apa buang ilat bagi hadhafa? Lizuhuriha lizuhuri listithnaiyah, kerana zahir dan nyatanya alistithnaiyah tu tak payah nak tunjuk dah lah, istithnaiyah sebab jelas. Thumma allala al-luzuma fi syartiyah biqawlihi, kemudian memberi ilat ia oleh musannih akan maf'ulun bih al-luzuma, akan kelaziman, fi syartiyati, dalam kiyah syartiyah ni, biqaulihi, dengan perkataannya nya musannih, dia sebut litasdiqillahi ta'ala lahum aydir rusul ila akhirihi. Ha, eh? Kerana Allah subhanahu wa ta'ala telah membenarkan para rasul sehingga akhir ayat. Ha, itulah kelaziman pada kiyah syartiyahnya. Ha, kiyah syartiyah dia berkisar berkaitan dengan kalau rasul-rasul itu tidak benar, saya lazimlah bohong pada khabar Allah Taala, sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala telah membenarkan mereka sebagai rasul dan memberikan mukjizat kepada mereka. Ha, itu kelaziman dia dalam asy-syartiyah. Qauluhu, bermula perkataan musannih, law lam yasduku, jikalau tidak sama sekali benar oleh mereka itu rasul. Ai, yakni macam mana tasbih an kadhibu bi an kadhabu, dengan sekira-kira bahawa kadhabu, bohong oleh mereka itu rasul. Ha, itu bohong tu maksud tak benar. Jadi dua ya, sama ada benar atau bohong, tak ada tengah-tengah antara dua tu. Li annahu, kerana bahawasanya sya'an, la wasitata, jumlah tu khabar, wasitata isim la linafil jinsi, baina ta'aluk satu mahzuh khabar la linafil jinsi, aisabitun, la wasitata, tidak ada wasita, tidak ada jalan tengah sama sekali, sabiq ia, bainal kadhibi, antara bohong, wasidqi ataf al-kadhibi, dan juga antara benar. Jadi tak ada kalau benar dan bohong, apa tengah-tengah dia? Tak ada. Khilafan ay hala kauni, hal keadaan aku, mukhalifan, berkhilaf ia, lil mu'tazilati, akan mu'tazilah, fi qawlihim, pada perkataan mereka itu mu'tazilah, bil wasitati. Ha, ni pelik sikit. Dengan wasitah, bagi Mu'tazilah ada tengah-tengah antara kadzib dengan sidik. Ha, kita tak ada lah. Kalau kita mikir ikut akal pun tak ada antara tengah-tengah kadzib dengan sidik, mana ada. Tapi Mu'tazilah kata ada. Wahwa, apa dia yang wasitah tu? Bermula dia wahwa, dan bermula dia qauluhum bil wasitah tu,
Apa dia khobar? Ma barang wafaqa yang meliputi yang muwafaqa ia barang maf'ulun bih al-waqi'a akan realiti wa khalafa li'tiqadah dan bercanggah ia ma akan al-i'tiqadah akan keyakinan seseorang. Ah ha, tu dia kata wasithah. Wasithah ni benda yang muwafaqa dengan waqi' tetapi bercanggah dengan i'tiqad. Hak tu bukan sidik, hak tu bukan kazib. Hak tu wasithah. Benda bertepatan dengan wakil benda bertepatan dengan wakil tapi bersalahan dengan etikot dia. Etikot dia lain, keyakinan dia lain. Dia cakap benda tu berbetulan dengan wakil. Hak tu bukan kazi, hak tu bukan sidik. Kalau sidik mana dia tidak bercanggah dengan etikot bagi Mu'tazilah. Dia cakap betul dengan reality dan dia tu tidak bercanggah dengan etikot. Hak tu sidik. Kalau kazi tak betul dari sudut reality, memang tak betul lah dari sudut etikot. Tapi tengah-tengahnya muafakat dengan realiti tapi bercanggah dengan etikot. Etikot lain, keyakinan lain dan dia tu berbetulan dengan wakil. Itu tengah-tengah. Fa inna dhalika, maka sesungguhnya demikian itu, demikian wasithah khabar, laisa bukanlah ia qauluhum bil wasithah tu bisidqin ba zaidah sidqin tu khabar laisa, bukanlah benar wala kadhibi dan bukanlah bohong indahum indal mu'tazilah, di sisi ulama mu'tazilah. Wa ala hadha ay wa in jarayna ala hadha alqawli, dan jikalau berlakulah kita atas pandangan ini, pandangan mu'tazilah, la yalzamu min intifai sidqi thubutul kadhibi. Kalau atas pandangan mu'tazilah maka dia akan tubik kaedah la yalzamu, tidak lazim daripada penafian, ternafinya benar uli fa'il thubutul kadhibi, sabiknya bohong, ka'aksihi ka'aksil madhkur, seperti begitu jugalah sebaliknya. Iaitu apa? La yalzamu min intifa'il kadhib, tak lazim daripada ternafinya bohong thubutus sidqi, sabiknya sidik, bahkan ada tengah-tengah antara sidik dan kadhib. Tu bi khilafi al-madhkur al-awwal, beza yang tersebut itu atas yang pertama, iaitu mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi Ahlus Sunnah wal Jamaah yalzamu min intifai sidqi thubutul kidhib, lazim daripada penafian benar maka sabit bohong, begitu juga sebaliknya. Qauluhu ya surah Yahudah sana. Qauluhu bermula perkataannya yang musannih la lazimal kadhibu fi khabarihi ta'ala, lazimlah oleh bohong pada khabarnya ya Allah ta'ala, yakni berkehendak ia oleh musannih akan maf'ulun bih at-tanziliyah. Sini pun salah. At-tanziliyah ay al-khabara at-tanzili. Maksudnya khabar sini khabar tanzili, iaitu sadaqa abdi ma yuballighu anni. Itu maksud khabar tanzili. Bukan khabar hakiki. La al-haqiqiyah. Bukannya khabar hakiki. Khabar tanzili. Seolah-olah menempati Allah Subhanahu Wa Ta'ala cakap, benarlah hamba-Ku yang telah menyampaikan daripada Aku. Bukannya khabar hakiki Al-Quran, bukan. Li'annahu, karena bahawasanya syaat, lam yujad, khabar li'anna, lam yujad minhu ta'ala, tidak sama sekali didapati daripada Allah Ta'ala naik fa'i khabarun, akan satu khabar, satu pemberitahuan, bisidqihim, dengan benar mereka itu Rasul, haqiqatan ay fil haqiqati, pada hakikatnya, tak ada hakikat dari Quran, bi an qala, dengan sekira-kira ay wa dhalikal khabaru at-tanzili musawwarun, dan bermula demikian khabar at-tanzili itu ditaswirkan akan dia, bi an qala, dengan bahawa berkata ia, berfirman ia, ya Allah Subhanahu wa taala, sadaqa abdi, telah benarlah oleh hamba-Ku, ila akhiri, wa inna ma, dan hanya sesanya, wujidatil mu'jizatu, didapati akan mukjizah, didapati akan mukjizat an-nazilatu, yang menempati ia mukjizat khabar sifat mukjizah,
manzilata akan sebagai tempat dzalika dzalikal khabar, akan demikian khabar, khabar tanzili. Jadi bila Nabi SAW dan nabi-nabi lain menzahirkan mukjizat, seolah-olah ada perkataan Allah di situ, sadaqa abdi ma yubalighu anni. Macam lampu traffic light lah. Bila merah, kita seolah-olah dengar traffic light ataupun polis traffic tu kata berhenti. Ha, padahal bukannya ada suara pun, kita faham. Tu dia panggil dilalah ghairul lafziyah wad'iyah, alamantik. Qauluhu bermula perkataannya, kama sayadhkuruhul musannifu, seperti mana lagi akan sebut, akan dia akan ma oleh fa'il al-musannifu, oleh musannif. Sirajul Huda. Qala al-muallifu rahimahullah subhanahu wa ta'ala, amma burhanu wujubi sidqihim falianahu law lam yasduqu lalazimal kadhibu fi khabarihi khabarillahi ta'ala. Artinya, adapun tanda wajib benar segala rasul alaihi wassalatu wassalam, maka dari kerana, yakni maka zahir ia, dari kerana bahawasanya sya'an segala mereka itu, mereka itu rasul, jikalau tiada benar segala mereka itu rasul, niscaya lazimlah dusta pada khabaran Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta, yakni jika tiada benar segala mereka itu rasul pada dakwah risalah kenabian, dan segala barang ini disampaikan daripada Allah subhanahu wa ta'ala kepada segala umatnya, umat Nabi, iaitu dari sudut hukum-hukum. Ha, kedua, dua makna sidik yang semalam tu. Niscaya lazimlah dusta pada segala perkhabaran Allah subhanahu wa ta'ala, kerana tiada ada wasitah pertengahan antara benar dan dusta. Nukta. Ha, beza dengan Mu'tazilah ada pertengahan. Iaitu, apa tadi kalau Mu'tazilah? Mu'tazilah, ma wafaqal waqi', benda yang menepati realiti tapi wa khalafa li'tiqad, tapi tak betul dari sudut i'tiqad. I'tiqad dia lain daripada realiti, lain daripada hak sebenar, tapi berbetulan hak sebenar dengan apa yang di i'tiqad tu, kebetulan saja. Ha, tu wasithah antara al-kadhib dan sirik. Kemudian kata musannif rahimahullahu ta'ala, dan yang dikehendaki dengan perkhabaran Allah Ta'ala, iaitu perkhabaran Allah, segala mu'jizat yang nyata pada tangan segala mereka itu rasul, yang menempati ia, ia mu'jizat tu tempat firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Betul tu. Ha, betul lah. Yang menempati ia, ia mu'jizat itu dengan perkhabaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dengan tempat firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sadaqa abdi fima yuballighu anni. Artinya, telah benar hambaku pada barang ini sampaikan dia akan barang daripada aku. Nukta. Maka bandingan yang demikian itu, bandingan demikian itu, demikian rasul, benar rasul, bahawasanya sya'an seorang datang kepada satu negeri, ini tak ada lebih juri, mengaku dirinya, diri seorang tadi, utusan daripada orang menjadi raja pada negeri, yang ini pada satu negeri. Maka dipinta oleh segala mereka itu manusia akan tanda keadaannya, keadaan seorang tadi benar menjadi utusan daripada raja. Noktah. Maka berkata ia, ia seorang, tanda aku menjadi utusan daripada raja bahawa perbuat oleh raja atas bersalahan adatnya, adat raja akan pekerjaan. Atau pada sekalianmu. Okey. Ya, kata tanda dia ialah aku menjadi utusan daripada raja bahawa perbuat oleh raja atas bersalahan adatnya raja akan pekerjaan, akan satu perbuatan. Atau pada sekalianmu, jika tiada kamu mengikut akan perintah yang disuruh, akan bawa aku, bawa aku bawa ini, aku bawa yang tak ikut tu, maka dikerjalah oleh raja akan yang demikian itu. Orang pelik tu. Maka berkata ia, ia seorang, tanda aku menjadi utusan daripada daripada raja bahawa perbuat oleh raja atas bersalahan adatnya, atas bersalahan adatnya, adat raja tanda aku menjadi utusan daripada raja bahawa perbuat oleh raja atas bersalahan adatnya akan pekerjaan, akan pekerjaan, akan pekerjaan. Oh, sini akan, akan pekerjaan anu, anu sini, anu sini makna
perbuatan yang tertentu eh. Anu tu eh. Ya. Anu situ kau tahu. Berkata ia seorang tanda aku menjadi utusan. Tanda aku menjadi utusan daripada orang menjadi raja mana ni? Tanda aku menjadi utusan daripada raja bahawa perbuat oleh raja atas bersalahan adatnya akan pekerjaan anu, pekerjaan tertentu pada sekalianmu. Jika tiada kamu mengikut akan perintah tu qaid bagi kata raja nak buat sesuatu yang bersalahan dengan adatnya. Jika tiada kamu mengikut akan perintah yang disuruh aku bawa ini. Ha. Jadi maknanya kalau dia tu tak suruh, dia suruh dah, dia tak buat, maka dia akan ambil tindakan, raja akan ambil tindakan yang bersalahan dengan adat dia. Maknanya pada asalnya dia tidak ambil tindakan. Ha, sebab dia raja. Tapi dia akan ambil tindakan kalau dia tu tak ikut apa yang dia cakap, apa yang utusan dia cakap. Ha, tu. Maka dikerjakanlah oleh raja akan yang demikian itu. Demikian pekerjaan si Anu tadi. Ha, jadi pekerjaan si Anu boleh jadi kita kata hukuman denda lah eh. Habis. Ini apa tu? Raja akan demikian itu. Maka dikerjakan oleh raja akan demikian itu, demikian perbuatan si Anu tu dalil atas benarnya nyo seorang yang diutusan, yang diutus tadi. Kerana sebab itulah telah berkata musannif li tasdiqihi lah. Habis. Qala al musannif rahimahullahu taala. Bil mu'jizati. Kata musannif qawluhu, bermula perkataannya nya musannif li tasdiqihi li tasdiqillah. Karena telah membenarkan akan telah membenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Telah membenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala lahum bagi mereka itu rusul ilah. Ai wa tasdiqul kadhibi kadhibun, bermula membenarkan al-kadhibi akan orang yang bohong itu khabar. Kadhibun ialah bohong. Itu idhafah masdar kepada maf'ul. Wa qad arafta qali at-tahqiq. Wa qad arafta, dan sungguh telah mengetahui ia oleh engkau, anna hadza, bahwasanya ini, ini qauluhu ni khabar dalilu, dalilul luzumi, dalil kelaziman fi syartiyati, dalam kiyah syartiyah. Ha, bila disebut li tasdiqihi ta'ala lahum, tu dia panggil dalil kelaziman pada kiyah syarti. Kelaziman pada mana? Ada kaitan dengan kiyah syarti yang dia buat tadi. Ha, ada kelaziman, ada kaitan. Ha, dia kata li tasdiqihi ta'ala lahum bil mu'jizah. Kerana Allah Subhanahu wa taala telah membenarkan para nabi dan para rasul. Maka dia ada kaitan dengan kiyah yang kita buat tadi. Law lam yasduqu la lazimal kadhibu fi khabarihi ta'ala, lakinnal kadhiba fi khabarihi ta'ala muhal. Ha, al kadhib fi khabarihi ta'ala. Sekarang ni khabar Allah taala ialah melalui mukjizat. Ha, dengan membenarkan para rasul melalui mukjizat. Jadi itu ada kelaziman, ada kaitan dengan kiyah syartiyah yang kita buat tadi. Yang disebut yang usahnya li tasdiqihi ta'ala lahu. Wa ma'na tasdiqi, dan bermula makna tasdiq membenarkan itu, makna isya mubtada at-tasdiqi mudhafu ilih. Khabar al-ikhbaru ialah mengkhabarkan anis sirqi, berkenaan dengan benar. Ha, itu tasdiq sini. Tasdiq dengan makna mengkhabarkan berkenaan betul. Mana membenarkan dia lah. Baik, mengkhabarkan kepada orang lain bahawa kawan ni betul. Ha, itu tasdiq. Fal ma'na ay fa ma'nahu, maka bermula makna dia ialah li ikhbari Allah taala, untuk mengkhabarkan Allah Subhanahu wa taala, mengkhabarkan oleh Allah, itu idhafah masdar kepada fa'il, mengkhabarkan oleh Allah Subhanahu wa taala an sidqihim, an sidqir rusul, berkenaan dengan benar mereka itu rusul, fi akhbarihim, pada khabar-khabar mereka itu rusul, bi annahum, dengan bahwasanya mereka itu rasul, isim anna khabar, rusulun ialah rasul-rasul, muballighuna, sifat rasul yang disampaikan akan mereka, muballighuna, yang menyampaikan oleh mereka itu rasul, anhu, anillahi taala, jar majrur, daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, kamu ada kata seolah-olah mereka ni betul, mereka ni yang menyampaikan hukum daripada aku, mereka inilah rasul-rasul, kerasulan. Wa nadhiru dhalika, dan bermula bandingan demikian itu, demikian al-madhkur yang tersebut,
Khabar ma barang idza da'a syakhsun li jama'atin, apabila mendakwa oleh seseorang bagi sesuatu jemaah. Syakhsun fa'il. Annahu bahwasanya syakhsan itu khabar rasulul maliki. Oh ni tadi dalam sirah Huda. Utusan bagi seorang raja. Wa akhbarahum, dan memberitahu ia syakhsun hum akan mereka itu jamaah. Bi annahu, dengan bahwasanya nya syakhsan khabar ya'muruhum, menyuruh ia. Akhbarahum bi annahu, bukan bi annahu bi annal malik, bahwasanya raja itu ya'muruhum, menyuruh ia raja akan mereka itu jamaah bi kadza wa kadza, dengan sekian. Dia tolong utusannya, dia tolong bagi tahu. Faqalu, maka berkata mereka itu jamaah, lahu baginya aili syakhsin, bagi seorang lelaki tadi, mad dalilu ala sidqika, apakah dalil atas benar engkau. Fayaqulu, maka berkatalah ia asyakhsun itu ayyaf'ala almaliku, bahawa akan buatlah oleh raja itu kaza wa kaza. Ha, ambil tindakanlah yang tadi nasir raja Huda. Ala khilafi adati, atas berbeza dengan adatnya, adat raja. Fayaf'alul maliku zalika, maka berbuatlah oleh raja itu akan zalika almadhku, akan demikian yang tersebut, iaitu tindakan itulah. Dalilan, sebagai dalil ala sidqihi, sidqi syakhsi, sebagai dalil, sebagai penunjuk ke atas benarnya benar orang tersebut. Fafi'luhu zalika tasdiqun lahu, fafi'luhu fafi'lul maliki, maka bermula perbuatannya, perbuatan raja itu, zalika demikian itu, zalika apa, zalika al-madhkur, tasdiqun khabar, membenarkan ia fi'lu al-malik, lahu baginya, bagi syaksin. Jadi kalau tak ada tindakan, mana tak betul, dia utusan raja. Li'annahu li'anna syakhsan itu, li'annahu, bukan, li'annahu li'anna fi'la al-malik, kerana bahawasanya perbuatan raja itu yang ambil tindakan tu khabar, nazilun, menempati ia perbuatan raja, manzilata qawlihi, akan tempat perkataannya raja, sadaqa zalika syakhsu fi da'wahu annahu rasuli, telah benarlah oleh demikian individu itu, fi da'wahu, fi da'wa zalika syakhsi, berdakwa demikian orang itu, annahu bahwasanya syakhsun itu khabar rasuli, khabar anna ialah utusanku. Wa fima akhbarakum bihi, dan pada barang yang telah mengkhabar ia syakhsun kum akan kalian, bihi dengan ia, bihi dengan ia, fima wa fi akh, wa fima akhafi bihi, dengan ia, dengan ma, dengan ia, dengan barang. Habis. Qauluhu, bermula perkataannya nya musannif bil mu'jizati, dengan mukjizat, ai yakni allati hiya, yang mana bermula dia mukjizah khabar, al amru sifat, al khariqu perkara yang mencari, lil adati akan adat, bi qaidi ay yakuna ba'da risalah, dengan qaid bahawa adalah ia asyakhsu tu ialah, ataupun ay yakuna al amru khariq, huwa tu kembali kepada al amru khariq, adalah ia perkara yang luar biasa tadi, ba'da ta'aluk satu mahzuh khabar yakun, ay sabitan sabi ia, ba'da risalati, selepas daripada kerasulan, bi khilafihi qablaha, qabla risalah, berbezanya amril khariq, qablaha qabla al-bi'tha, berbeza kalau perkara tersebut luar biasa tetapi berlaku sebelum menjadi rasul, fa innal amrul khariq qabla bi'thah tu irhasun khabar inna, ialah dipanggil sebagai irhas, ai ta'sisun laha, apa dia, ta'sisun laha, ta'sisun lir risalah, ta'sisun laha, ta'sisun laha, apa dia, ta'sisun laha, sebagai persediaan baginya bagi risalah, baginya bagi kerasulan, ta'sis, asasa yu'assisu ta'sisan, mana dia ni bakal akan jadi rasul ni, tu tanda awal irhas. Wa baqiya min aqsamil khariqi lil 'adati, dan baki daripada bahagian-bahagian yang mencari akan adat itu, fa'il al karamatu, oleh karamah, apa karamah, wahia, dan bermula dia karamah, wa tu istinal bayani,
khabar ma barang yadhharu ya zahir iya iya ma ala yadi abdi abdin zahiri salahi atas tangan seorang hamba yang jelas kesalihannya, kebaikannya. Tu karamah. Wali-wali karamah lah. Wal ma'unatu ataf al-karamah. Dan ma'unah, apa ma'unah? Al-istinaful bayani wahia. Dan bermula dia ma'unah khabar ma barang yadhharu yang zahir iya iya barang ala yadil awami atas tangan orang awam. Mana orang awam biasa dapat pertolongan Allah Ta'ala, dia panggil luar biasa, luar biasa. Contoh dia jatuh tengah laut, orang awam biasa je dia selamat. Hai. Ataupun yang ada peristiwa sekat dalam gua tu, tak makan seminggu ke dua minggu, hidup lagi. Hai. Tu amrun khariqul adah. Takhlisan maf'uli ajli, kerana untuk melepaskan lahum bagi mereka itu al-awam min syiddatin nazilatin, daripada kekerasan yang menimpa ia kekerasan tu bihim, pada mereka itu, mereka itu awam. Masalah contohnya kekerasan ni mana apa-apa musibah lah. Walistidraju fa'ibadah ataf kepada al-karamat tu al-istidraj wahuwa, dan bermula dia istidraj khabar ma barang yadhharu yang zahir iya iya ma ala yadi fasiqin atah tangan orang fasik khadi'atan maf'uli ajli, kerana khadi'atan pada Allah khadi'atan untuk apa tu khadi'atan untuk menghinakan menghinakan khadi'atan wa makran bihi, dan menipu bihi dengan dia, dengan ma yadhhar itu wa makran, makran ni menipu lah, untuk tipu dia khadi'atan dia, untuk menipu dia. Wa makran tu tipu, tipu lah. Sama tu atas muradih tipu dia, untuk menipu dia, untuk tipu dia. Wal ihanatu, ini menghinakan, ini menghina. Wal ihanatu dan ihanah wahia, dan bermula dia ihanah khabar ma barang yadhharu ya zahir ya barang ala yadihi yadil fasik juga, atas tangan orang fasik maf'ul yadlih takziban lahu, untuk menipu mendustakan baginya, bagi orang tadi, orang fasik tu. Jadi contoh Musailimah al-Kadzab itu al-ihana. Jadi dia buat benda pelik berlaku untuk menipukan lagi, untuk menyatakan dia ni bohong. Untuk menyatakan, untuk menyedarkan orang ramai bahawasanya dia ni bohong. Kama waqa'a, seperti mana barang yang telah berlaku, yang telah berlaku ia barang li Musailimatil Kadzabi, bagi Musailimah al-Kadzab. Fa inna Musailimah al-Kadzab, maka sesungguhnya nyonya Musailimah al-Kadzab tafala fi aini a'wara. Tafala meludah ia Musailimah al-Kadzab fi aini a'wara, pada mata yang buta, li tabra'a, supaya sembuh ia mata tadi. Fa'amiyat as-sahihatu, maka butalah oleh mata yang sihat. Maka butalah mata yang sihat. Supaya sembuh. Fa'amiyat as-sahihatu, mungkin dia lagi buta lagi yang sebelah tu. Wa tafala fi bi'rin, dan meludah ia Musailimah al-Kadzab pada satu telaga, liyakthura, untuk banyak ia, yakni banyak ma'uha fa'in, oleh airnya bi'ir, air telaga tu. Faghadat, maka kering ia telaga, kering ada. Wa tafala lagi, dan meludah ia Musailimah fi bi'rin, pada satu telaga, liya'zuba ma'uhu, untuk menawarkan oleh airnya, untuk menyedakkan oleh airnya, air telaga. Tapi tak tadi ma'uha ke ma'uhu? Lepas tu sini ma'uhu lho. Mana pula jadi macam-macam ni. Ma'uha faradat.
Ah, Mat Wahab belaka eh. Ah, Mat Wahab belaka. Ah, di KL ni betul ya. Bab Mat Wahab belaka. Wa tafala fi bi'rin liya'zuba, supaya tawalah oleh airnya air ma'uha ma'ul bi'ri. Fasarat, maka jadilah ia ia ma'uha tu, airnya tu jadi khobar milhan, khobar sarat. Milhan masin ujaja, masin macam dia panggil milhan ujaja ni jadi masin air laut. Jadi masin air laut, kau masin. Wa tahassala, maka kesimpulannya anna aqsamal amri al-khariqi lil 'adati sittatun, bahwasanya bahagian-bahagian aqsama isim anna al-amri mudhaf ilaih al-khariqi sifat lil 'adati bagi adat itu khabar sittatun, enam ada enam benda yang mencari adat. Wa qad, dan sungguh jama'aha, telah menghimpunlah akan dia akan sittah akan enam tu fa'il oleh ba'duhum ba'dul ulama', oleh sebagai ulama fi qawlihi, pada perkataannya nya ba'dihim. Ni bahasa tawil, bahasa tawil macam mana? Ha? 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 Mana? Apa yang stang? Jawab ni bukan salah stang. Ha, macam mana? Ha? Ha, mafa'i fu'ulun mafa'ilun, fu'ulun mafa'ilun idha ma ra'aital amra yukhra ku'adatan. Idha ma ra'aital amra yukhra ku'adatan فَمُعْجِزَةٌ إِنْ مِنْ نَبِيٍّ لَنَا صَدَرْ وَإِنْ بَانَ مِنْهُ قَبْلَ وَصْفِ نُبُوَّةٍ فَالْإِرْحَاسُ سَمِّهْتَتْ فَالْإِرْحَاسُ سَمِّهْتَتْ بَعِ الْقَوْمَ فِي الْأَثَرْ. Dia punya barik nak betul ya. وَإِنْ جَاءَ يَوْمًا مِنْ وَلِيٍّ فَإِنَّهُ الْكَرَامَاتُ فِي التَّحْكِيكِ عِنْدَ ذَوِي النَّظَرِ وَإِنْ كَانَ مِنْ بَعْضِ الْعَوَامِ صُدُورُهُ فَكُنُّوهُ حَقًّا بِالْمَعُونَاتِ وَاشْتَهَرْ وَمِنْ فَاسِقٍ إِنْ كَانَ وِفْقَ مُرَادِهِ يُسَمَّى بِالْإِسْتِدْرَاجِ فِي مَا قَدِ اسْتَقَرْ وَإِلَّا فَيُدْعَى بِالْإِهَانَاتِ عِنْدَهُمْ وَقَدْ تَمَّتِ الْأَقْسَامُ عِنْدَ الَّذِي اخْتُبِرْ. إِذَا مَا أَبَبِلَ ma ra'aital amra yakhruqu 'adatan, bermula barang apabila bukan apabila idza ma, apabila barang yang telah melihat ia oleh engkau al amra akan perkara maf'ulun bi yakhruqu, yang mencari ia ya al amru 'adatan ay fil 'adati, pada adat fa mu'jizatun, itu ialah mukjizat. In, jikalau min nabiyyin, daripada seorang nabi, lana sadar, bagi kita itu terbit ia. Terbit ia ya nabi. Yang ni asalnya sadara min nabiyyin lana. Terbit ia ya al-amru khaliq min nabiyyin, daripada seorang nabi, lana bagi kita. Itu asal ayat dia. Wa in bana, dan jikalau nyata ia ya al-amru khaliq minhu, daripadanya nya nabi, qabla wasfi nubuwatin, sebelum daripada disifatkan dengan kenabian, fal irhasu, maka dia itu irhas. Sammih, tu sammih tu, maka hendak namalah oleh engkau, yakni asalnya fasammih al irhas. Saya itu tatba'il qauma, tatba'il qauma tatba'il qauma tatba'i al-qawma, tatba'i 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 al-qawma tatba'i, hendak ikutlah oleh engkau al-qawma akan akan seorang kaum fil athar, pada athar, fil athar pada athar,
Athar hak tu lah, irhas tu, irhas mu'jizat tu. Wa inja'a, dan jika datanglah ia, ia al-amru khariq tadi, yauman, pada satu hari, min waliyin, daripada wali, fa'innahu fa'innal amru al-khariq tu al-karamatu, ialah karamah fi tahqiqi, pada secara jelas, inda zawin nazar, di sisi orang yang punya pelihatan. Wa in kana, dan jika adalah ia, ia al-amru khariq tadi, min ba'dil awami, daripada sebahagian orang-orang, suduruhu, timbulnya al-amru khariq tadi, fakunnuhu, maka di, maka mengkunyahlah oleh mereka itu ulama, menamakanlah oleh mereka itu ulama, hu akan di akal al-amru khariq haqqan, akan perkara yang benar, bil ma'unah, dengan ma'unah, washtahadan, masyhurlah ia, ia perkara al-amru khariq min al-awam tadi, itu tatminil bait, ya. Wa min fasikin, dan terkebik daripada orang fasik, in kana wifqa muradihi, jikalau ia, ia al-amru khariq wifqa muradihi khabarkana, bertepatan muafakat dengan kehendaknya, kehendak fasik tu, yusamma bil istidraji, dinamakan akan dia dengan istidraj, kalau bertepatan dengan apa yang dikehendak. Contoh Fir'aun tak sakit, memang betul-betul tak sakit, ha, tu istidraj. Fima qadis, fima pada barang qadis taqar, yang sungguh telah tetap ia, ia barang. Wa illa, dan jika tidak, fayud'a bil ihanati, maka dipanggilkan akan dia dengan ihanah, indahum, di sisi mereka itu ulama. Ha, eh, mana wa illa sini, eh, wa illam, wa illam, wa illam yafiq muraduhu, ha, jikalau tidak muafakat murad dia, dengan makna dia nak, dia macam tadilah Usairimah Al-Kadzab, dia ludah tu nak bagi sembuh, tiba-tiba lagi buta, dia ludah tu untuk menawarkan air, tiba-tiba lagi masin, ha, itu untuk, itu tidak muafakat dengan iradat dia, itu ihanah. Waqad tammatil aqsam, dan sungguh telah sempurnalah oleh bahagian-bahagian ini, indal ladhi khutubir, di sisi orang yang diuji, ha, itulah tatminil bait saja. Mana ada enam belaka, eh. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala, lakin akan tetapi, zida alaihi ala al-madhkur minas sittah, ditambahkan atasnya, atas yang tersebut daripada enam, tambah naik fa'il as-sihru, akan sihir, sihir pun al-amrul khariq bila adah pula, ya, kata sebagai ulama. Wali betila'u, dan ibtila, ibtila ni apa dia? Iaitu wali ibtila'u, tengok nombor satu lah, dekat al-ambabi tu, qawluhu lakin zida alaihi sihru, dia kata apa? Ay bina'an, yakni terbina ala annahu atabahwasanya sihir khariqun lil'adati, mencari akan adat, kama huwa mazhabu Ibnu Arafah, seperti mazhab Ibnu Arafah, ni mazhab Maliki. Wa sahibul maqasid, dan pengarang kitab Maqasid iaitu Imam Sa'duddin At-Taftazani, khilafan lil Qarafi, berbeza pandangan dengan Qarafi al-Qaili, yang berkata ia Qarafi, innahu bahwasanya sihir mu'tadun, dia satu perkara yang beradat. Apa tu? Wa gharabatuhu, dan kepelikannya, kepelikan sihir, innama hanyasanya, hiya, bermula dia, dia kepelikan itu, lil jahli, kerana jahil, bi asbabihi, bi asbabi sihri, dengan sebab-sebab sihir. Jadi sihir menurut Qarafi dia benda yang mu'tad, bukannya amrul khariq. Fa kullu man arafa asbabuhu, maka asbabahu, maka bermula setiap orang yang mengetahui ia, ia man akan sebab-sebabnya sihir, wa taghatahu, wa taghatahu, wa taghatahu, apa dia pula, wa ta'atahu, ha, silap, wa ta'atahu, wa ta'ata as-sihr, fa kullu man arafa asbabahu wa ta'atahu, wa ta'ata as-sihr, ta'ata ni maksud apa, ta'ata tu ingat gitu cecek, ta'ata apa dia, ta'ata ta'ata ta'ata, ha, lagi, mempraktik, praktik, ya, wa kullu man arafa asbabahu wa ta'atahu, dan mempraktikkan, yang mempraktikkan sihir
ajaba ma'ahu. Fakullu man arafa asbabahu wa ta'atahu ajaba ma'ahu ma'asihri. Maka mengetahuilah ia jawapannya, mengetahui jawapan oleh seseorang ma'ahu ma'asihir. Yang ini sebab-sebab sihir itu dia tahulah apa sebab jadi gitu. Wa ala hadha, ada atas pandangan, ay wa ijaraina ala hadha, dan jika kita berlaku atas pandangan ini, al-qawli jaral musannifu, telah menjalani oleh musannif fil kubra, dalam kitab dia al-aqidatul kubra, musannif Ijma' Sanusi lah, haithu qala, sekira-kira berkata ia, wa minal mu'tadi, dan sebahagian daripada perkara yang berada ialah as-sih, as-sihru ialah sihi, wa nahuhu, dan seumpamanya, seumpama sihi. Qauluhu, katanya kata musannif, wali betila'u, mana contoh ibtilak, ka'ai yaqa'alahu ziyadatu maradin, seperti bahawa berlaku baginya, bagi seorang tambah sakit, ala khilafi adati, atas beza adatnya, adat seseorang, intah mu'alih. Jadi ibtilak situ mana kena penyakit tambahan yang orang lain tak kena, beza dengan adat dia. Ya biasanya demam, contohnya demam 30 degree lah, ni 50 degree, itu ibtilak. Tu pun sebagai ulama kata itu al-amru al-khariq lil-adah. Faliyuraji', maka hendaklah seseorang merujuknya. Tapi pandangan sahih, pandangan sahih kalau kita baru ni lah, dia kata pandangan sahih sihir itu sebahagian daripada adat, bukannya perkara al-amru al-khariqul adah, bahkan perkara adat sahaja. Ya mana sebab apa perkara adat? Sebab boleh belajar. Boleh belajar sihir itu. Bukan boleh belajar, boleh belajar. Benda tu benda passion, boleh belajar. Bukan suruh belajar. Qauluhu, bermula perkataannya nya musannih, annazilati manzilata qawlihi ta'ala, yang menempati ia, ia apa ni, ia mukjizat tu akan tempat perkata firman nya Allah Ta'ala, sadaqa abdi, benar oleh hamba ku ilah, ai lidalalatiha lidalalatil mu'jizah, kerana telah menunjuknya nya mukjizah, ala sidqi man zaharat ala yadihi, atah benarnya orang yang zahir ia, ia mukjizat atas tangannya, tangan man, tangan ni zahir berdiri dia. Fa ka'anna Allah Ta'ala qala, maka seolah-olah Allah Subhanahu wa Ta'ala khabar ka'anna qala, telah berkata ia, ya Allah, sadaqa abdi, telah benarlah oleh hamba-ku ilah, ila akhiri. Wa hadha, dan bermula ini al-madhkur kulluhu, kesekaliannya khabar, mabniyun, terbina ia, alal qawli, atas pandangan, bi anna madlulal mu'jizati al ikhbaru an sidqir rusuli. Hal inilah yang kata sadaqa abdi ini terbenar atah bi anna madlul, atah pandangan yang mengatakan madlul mu'jizah. Yang kita bahas dulu kan tiga. Dilalah mu'jizah ni ada tiga. Pertama akli, yang kedua wad'i, yang kedua adi. Hak ni atah pandangan yang mengatakan wad'i lah sadaqa abdi ni. Bi anna madlulal mu'jizah ialah khabar al ikhbaru, mengkhabarkan an sidqir rusul, berkenaan dengan benar rasul. Hatta yalzama, sehingga melazimi ia, ala adami sidqihim, atas tidak tidak benar mereka itu, mereka itu rasul, fa'il yalzamu al-kadhibu, lazim daripada mereka ini tidak benar, maka lazimnya ialah al-kadhibu rusta fi khabarihi, khabarillahi ta'ala, pada khabarnya hanya Allah Ta'ala. Yang kata sadaqa abdi ini, ini khabar tazil ini, ini atas perangai katakan dilalah mu'jizah tu ialah wadhi. Wa amma 'ala al-qawli bi anna madlulaha madlul al-mu'jizah in sya'u dalalati 'ala sidqihim. Wa amma, dan adapun 'ala al-qawli, atah pandangan, bi anna madlulaha madlul al-mu'jizah, bahwasanya madlul, apa yang dapat difahami daripada mu'jizah itu ialah in sya'u dalalati 'ala sidqihim. Insya ni lawan bagi ikhbar. Insya ni lawan bagi ikhbar, macam balaghah lah. Insya'i khabari, lawan. Insya'ud dilalah ni ialah nak menunjukkan benar rasul. Insya'ud dalalah ni nak menunjukkan benar rasul. Tu insya'ud dalalah, tu istilah tu. Istilah insya'ud dalalah, ala sidqihim, atas benar mereka itu rasul. Yang ni nak menunjukkan mereka itu benar. Beza dengan ikhbar, ikhbar nak memberitahu mereka itu benar. Isyak ni nak menunjukkan mereka itu benar. Gitu. Sebab isyak-isyak ni ma la yahtamilu sidqa wal kadhib,
benda yang tidak boleh diihtimalkan betul atau bohong. Ha, macam suruhan, suruhan tu ma la yahtamilu sidqa wal kadhib. Benda yang tidak ada kebarangkalian betul atau benar, sebab dia tu suruhan. Beza kalau kalam ikhbari, kalam yang melibatkan khabar. Fala yalzamu, maka tidak lazimlah ala adami sidqihim, atas tidak benar oleh mereka itu rasul, fa'il al-kadhibu, oleh kadhib fi khabarihi ta'ala, oleh bohongnya pada khabar Allah Ta'ala. Ini kalau kita berlaku atas pandangan insya'ud dalalah, insya'ud dalalah, bukan al-ikhbar, bukannya atas pandangan yang mengatakan madrul mu'jizah itu al-ikhbar, bukan. Jadi kalau al-ikhbar, barulah lazim daripada nipu mereka itu, tak benar mereka itu membawa kepada menipu juga khabar Allah. Kerana ikhbar ataupun khabar ni ialah ma yahtamilu sidq wal kadhib, benda yang berihtimal, berkebarangkalian, betul atau bohong. Beza dengan insya', insya' tidak ada kaitan dengan bohong ataupun benar. Maka bila atas dasar insya' untuk menunjukkan benar, maka tidak lazim daripada tidak benar mereka itu rasul membawa kepada bohong juga khabar Allah Ta'ala. Lianna sidqa, kerana bahawasanya sidik, benar, itu isim lianna. Atah wal kadhiba, dan bohong itu min awsafil khabari, ha, bohong dan benar tu daripada sifat-sifat khabar. La al-insya'i, bukan daripada sifat al-insya'i. Kerana al-insya'i apa dia? Ta'rif dia, ma la yahtamilu sidqa wal kadhib, barang yang tidak memberi kebarangkalian betul atau bohong. Ha, maka dia tidak ada kaitan dengan kadhib dan sidik. Tapi kalau ikhbar, ma yahtamilu sidqa wal kadhib, barang yang berkemungkinan ada betul ada salah. Maka bila ada kemungkinan ada betul ada salah, maka mukjizat itu kalau dia tu bohong, ha, maka dia telah lazimnya menipu khabar Allah Subhanahu wa taala. Maka tertipulah khabar Allah Subhanahu wa taala, hasil lazim daripada tidak benar oleh rasul tadi. Ha, itu kalau atas dasar ikhbar. Kalau atas dasar insya, tidak lazim. Kalau rasul tumbuh, tidak lazim bawa kepada kata khabar Allah Ta'ala terhadap mereka benar tu pun tidak lazimnya bohong. Kenapa? Kerana dia insya'i. Insya'i tidak ada kaitan dengan bohong dan juga kadhib. Wa innama, dan hanya sonya yalzamu hina idin. Ketika itu hina idin, mana tadi? Wa innama yalzamu, dan hanya sonya yalzamu, lazim iya. Wa innama yalzamu hina idin, ay hina idh, hina idh kana madlulul mu'jizah, adalah al-ikhbar wal-insya' awil insya' ataupun insya'. Maka wujudud dalili fa'il bagi yalzamu, lazim oleh ada dalil, bidunil madluli, tanpa madlul. Lazim bagi ada dalil itu tanpa madlu. Contoh dia, contoh dia apa dia? Kalau atas pandangan ni, hina idin, ketika itu, ketika mana? Hina id, silap-silap. Wa innama yalzamu hina idin, hina id kana madlulul mu'jizah insya'ad dalalah. Ketika itu, ketika mu'jizah, madlul mu'jizah itu ialah insya'ad dalalah, maka yalzamu, lazimlah wujudud dalili, oleh ada dalil, biduril madluli, tanpa madlul. Allah Ta'ala sebut dah, sadaqa abdi ma yubaligu anni, hak tu dalil. Tiba-tiba madlulnya nabi-nabi dan rasul-rasul ni bohong. Jadi kalau atas pandangan insya'i, tak lazimlah khabar Allah tu bohong. Sebab apa? Sebab insya'i nak menunjukkan bahawasanya kawan ni seorang rasul, dengan Allah Ta'ala sebut sadaqa abdi ma yubaligu anni. Maka benda insya'i ni ialah benda yang ma la yahtamilu sidqa wal kadhib, benda yang tidak berihtimal antara bohong dan benar. Beza kalau kalam itu ikhbari, untuk memberitahu pengakuan kata dia ni seorang rasul, maka dia ada bohong dan juga betul. Kalau khabar, kalau kalam khabari, ma yahtamilu sidqa wal kadhib, barang yang berihtimal kebarangkalian antara benar dan bohong. Bila begitu, kalau Allah Subhanahu wa taala sebut sadaqa abdi ma yubaligu anni, tiba-tiba madlul dia pun kadhib, maka lazimlah juga khabar Allah pun kadhib yang kata sadaqa abdi tu. Tapi kalau kalam tu insya'i, sadaqa abdi ma yubaligu anni, tapi dari sudut madlul rasul sungguh, tu tidak melazimi kata
Khabar Allah pun bohong juga. Ah, situ. Habis. Qala al-musannif rahimahullahu taala litasdiqihi ta'ala lahum bil mu'jizatin nazilati manzilata qawlihi sadaqa 'abdi fi kulli ma yuballighu 'anni. Artinya, kerana telah dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi segala mereka itu rasul dengan beberapa mukjizat menempati pada tempat firman-Nya, firman Allah Subhanahu wa taala, iaitu ni firman dia, telah benar hamba aku pada tiap-tiap barang yang disampaikan dia akan barang daripada aku. Tutup kurungan. Ha, tu. Maka yang murad, yang yang dikehendaki mukjizat itu, iaitu mukjizat tiap-tiap perkara yang mencarikan bagi adat. Yang pelik, yang nyata pada tangan orang yang menjadi nabi dengan kait keadaannya yang menjadi nabi, kemudian yang selepas daripada mengaku akan dirinya, diri orang tu jadi utusan daripada Allah taala pada ketikanya, pada ketika diutus. Demikian juga bersalahan dengan barang yang nyata pada tangan mereka itu rasul dahulu, yakni sebelum daripada menjadi nabi. Maka bahawasanya ia orang tersebut yang sebelum menjadi nabi, dia panggil irhas namanya. Artinya, arti irhas yang diaturkan atasnya, atas seorang, akan sifat nubuwah. Ha, yang diaturin, yang diletakkan, yang diberikan atasnya, atas orang itu akan sifat nubuwahnya, nubuwah seseorang, kenabian, seperti asas bagi rumah dan tinggal. Ha, asas bagi rumah, ha, eh? Asas ni tiang, eh? Ha. Sebelum nak jadi rumah tu, dia pasok dulu benda tiang dia ataupun dia punya akar dia, ha, supaya nak, oh, supaya orang tahu ni bakal menjadi rumah. Begitu juga irhas, diberikan benda yang pelik supaya orang tahu dia bakal menjadi nabi. Dan tinggal lagi daripada perkara yang mencarikan bagi adat itu, karamah bagi wali-wali, iaitu karamah, kuah, satu kekuatan berbekas kehendaknya, kehendak wali pada tiap-tiap yang dikehendaki oleh segala mereka itu wali. Ha, eh? Mana terjadi sungguh daripada apa yang dikehendaki oleh wali, perkara yang luar biasa. Jadi wali ni kategori orang soleh. Dan ma'unah, iaitu ma'unah, perkara yang mencarikan bagi adat yang nyata pada tangan orang yang awam, ada alif, kerana melepaskan mereka itu orang awam daripada sangat, yakni susah, yang terlampau, yang menempati dengan mereka itu, mereka itu orang awam atau lainnya, atau lainnya daripada orang awam, seumpamanya seumpama orang awam, lain daripada orang awam, yang seumpama orang awam, dipanggil ma'unah, pertolongan Allah Ta'ala. Dan istidraj, iaitu istidraj, perkara yang mencarikan adat yang nyata pada tangan orang yang fasik kerana menjadi tipu daya dan lanjuran. Lanjuran apa dia? Lanjuran, yakni pekerjaan yang jadi sebab segera dapat selesa. Lanjuran, yakni pekerjaan yang jadi sebab segera dapat siksa. Lanjuran, yakni pekerjaan yang jadi sebab segera dapat siksa. Okey. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, ha, kerana menjadi tipu daya dan lanjuran, yakni pekerjaan yang jadi sebab segera dapat seksa. Dengan segala mereka itu, mereka itu orang yang mendapat cari adat tadi. Dan ihanah, iaitu ihanah, perkara yang mencarikan bagi adat. Adat tu, yang nyata pada tangan orang yang fasik jua. Tetapi kerana menyatakan kehinaannya, kehinaan orang tadi, ihanah, ahana yuhinu ihanatan, dan mendustakan dia, mendustakan orang tadi, seperti barang yang jatuh yang berlaku pada Musailimah Al-Kadzab. Maka bahawasanya syaan ia Musailimah Al-Kadzab telah meludahkan pada mata orang yang buta sebelah, akwara tadi, buta sebelah, supaya sembuh, hilang butanya, buta seorang. Maka tiba-tiba buta yang baiknya, yang baik mata tu, mata yang baik, mata yang sihat tu jadi buta.
Dan berludah ia Musailimah al-Kadzab pada satu perigi, supaya banyak airnya air perigi. Maka tiba-tiba kering segala airnya air perigi. Dan berludah ia Musailimah al-Kadzab pada perigi lagi, supaya hilang masin airnya air perigi. Maka tiba-tiba menjadi masin terlampau airnya air perigi. Dan lain daripada yang tersebut itu, daripada segala perkara yang mencarikan bagi adat. Jadi dia tak bahalah sihir dengan ibtilak tu termasuk dalam amrul khariq ataupun tidak. Habis. Qala al-musannifu rahimahullah subhanahu wa ta'ala. Allah berkata, Imam Muhammad bin Yusuf As-Sanusi rahimahullah ta'ala. Wa amma burhanu wujubil amanati lahum. Dan adapun bermula dalil mesti amanah bagi mereka itu Rasul alaihimus salatu wassalam, ialah falianahum ay fahuwa zahirun, maka bermula dia itu zahir. Liannahum, kerana bahawasanya mereka itu Rasul. Annahum, hum tu isim lianna khabar. Lau khanu, jikalau berkhianatlah oleh mereka itu Rasul. Bifi'li muharramin, dengan melaksanakan perbuatan yang diharamkan. Idhafat masdar kepada maf'ul. Au makruhin atau muharramin, ataupun dimakruhkan. Jawab, langqalabal muharramu awil makruhu ta'atan. Isya bertukarlah oleh benda yang haram, idhafat masdar pada fa'il, awil makruhu atau makruh, maf'ulun bih, ta'atan, akan jadi ta'at. Fi haqqihim, pada hak mereka itu Rasul. Alayhimus salatu wassalamu. Lianna Allah ta'ala, Allah isim lianna. Ta'ala, kerana bahawasanya Allah ta'ala, khabar an lianna, amarana, telah menyuruh ia, ya Allah, akan kita, bilikhtidai, dengan mengikut bihim bagi mereka itu Rasul. Fi aqwalihim, pada kata-kata mereka itu Rasul. Wa af'alihim, dan atah berkata aqwalihim, dan perbuatan-perbuatan mereka itu Rasul. Wa la ya'murullahu ta'ala, dan tidak menyuruhlah oleh Allah ta'ala, bi fi'li muharramin, dengan melaksanakan perbuatan yang diharamkan. Wa la makruhin, ay wa la ya'murullahu ta'ala bi fi'li makruhin, dan tidak menyuruhlah oleh Allah ta'ala dengan melaksanakan perkara yang makruh. Wa hadha, dan bermula ini hadzal burhan. Bi'ainihi bi'ainil burhan, dengan ini burhan ni, dengan diri burhan ni, huwa ialah burhanu wujubi tsalifi, ialah dalil mesti yang ketiga. Iaitu tiga benda, tabligh. Ha, mana? Dalil tabligh dengan dalil amanah sama. Tak ada beza. Iaitu kalau mereka itu khianat, ni saya mereka itu mereka khianat dengan melaksanakan perbuatan haram ataupun makruh, maka ni saya bertukarlah yang haram atau makruh kepada ta'at. Ha, eh? Tak jadi haram, tak jadi makruh, jadi sunnah Nabi SAW pula. Tak kena tu. Habis. Ada soalan? Oh, senang. Tak senang. Ada soalan? Tak ada. Tak ada, kita berhenti sekejap. Rehat 5 minit. Wallahu ta'ala a'lam. Ha? Dah bukan kan? Kenapa? Nasi. Oh, dahsyat kan tu nasi. Nasi kunti ke 8 lah. Sekejap lagi ya. Ingatkan lagi. Bagi habis dalil. Wallahu ta'ala a'lam. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma, Allahumma zidna ilma warzuqna fahma, Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.